Terima kasih untuk pengurusi. Saya tak mahu cakap berbelit-belit, saya mahu terus terang saja. RTS kalau disekalikan dengan rangkaian pengangkutan awam yang baik di JB dan Bukit Cagar boleh jadi pemangkin ekonomi Johor dan penyelamat masa rakyat. Tetapi, kalau tidak disekalikan dengan penyuraian trafik melalui mod pengangkutan awam yang baik boleh menyebabkan bukit cagar jadi bukit sesak dan Johor baru terkenal sebagai Johor Jam. The devil is always in the details dengan izin. Kalau kita lihat RTS, setiap jam ia boleh membawa 10,000 rakyat daripada satu lokasi ke lokasi yang lain. Kalau kita lihat peak hour di JB, tidak kira di belah Singapura ataupun di belah Bukit Cagar, selalunya dalam tempoh masa dua jam, di belah pagi ataupun di belah petang. Maksudnya, pada setiap peak hour, kita akan lihat kemasukan 20,000 ribu orang melalui kaki menggunakan RTS. Ia bukan setakat 20,000 20 ribu semata-mata. Kini sudah ada yang masuk perjalan kaki melalui pengangkutan awam bas dan juga teksi dalam anggaran 10,000 ribu orang semasa peak hour. Maksudnya dalam satu masa, uh, Datuk Pengurusi, kita akan ada 30,000 orang, rakyat terkumpul di satu tempat Dan kalau kita tidak ada sistem penyurayan trafik yang efektif Ia bermaksud jam bukan akan lebih baik Tapi makin teruk Apa perbandingannya? Kalau pada hari ini Ramai kereta masuk daripada Singapura Atau banyak pekerja kita balik daripada Singapura Ke JB Mereka tidak berpusat di Bukit Cagar Ada yang pergi ke Iskandar Puteri Ada pergi ke Second Link ada yang mungkin nak makan dia terus drive ke Muar Tapi ada sedikit penyuraian trafiknya Tetapi pada hari ini At its peak hour kita akan ada 30,000 orang tertumpu di satu tempat Ini kalau kita anggap at the best case scenario takkan ada masalah immigration Bukan setiap yang kerap sekali berlaku sampai Menteri Besar Johor yang saya sokong sangat positif Sentiasa turun padang Tapi itu pun tetap ada masalah Dari peringkat immigration Bayangkan tak ada masalah pasport tak ada masalah kena tunggu lama di peringkat immigration. Keluar saja kamu daripada Bukit Cagar, jam. Manusia ke manusia seperti lautan manusia. Bahu ke bahu. Shoulder to shoulder. Kerana sistem penyuraian trafik itu tidak ada. Saya mengikut setiap satu perkembangan terbaru daripada Kerajaan Negeri Doho dan Kerajaan Persekutuan. Mereka mencadangkan untuk bina dengan izin Skybus. Tetapi cadangan itu sampai ke hari ini tertangguh. Dan kalau dilihat best case scenario pun akan bermula pada tahun 2029 dan dianggarkan siap pada tahun 2035. Walhal RTS ini ting dah siap, tinggal nak, <coughs> tinggal nak dimulakan saja. Maksudnya bagi 4 tahun pertama dianggarkan akan ada kesesakan lalu lintas yang luar biasa di peringkat Bukit Cagar. Kenapa ini sangat bermasalah? Ia bermasalah kerana Khususnya dalam bab menjaga imej Malaysia. Kita lihat mengapa pemimpin di Singapura, the late Lee Kuan Yew, melaburkan berbilion Sing Dollars atau US Dollar untuk memastikan bahawa lapangan terbang canggih itu adalah tercanggih terbaik di dunia. Kerana the first point of entry bagi warga negara luar ke Singapura sampai turun kapal terbang adalah Changi Airport. Keluar dari Changi Airport, dia lihat jalan sangat bersih. Pembangunan sangat teratur. Pokok-pokok sangat besar and well kept, itu ingin memastikan bahawa image prestige Singapura terjaga dan terbela. Saya tak mahu alternatif berlaku di Bukit Cagar, di mana pelancong masuk, datang ke Johor, keluar daripada Bukit Cagar, terus ada lautan manusia, puluhan ribu orang perlu tunggu berjam-jam untuk dapat naik, tidak kira taksi, Grab ataupun bus yang tersedia kerana tidak ada sistem penyuraian trafik yang baik. Akhirnya jam bahu ke bahu, berpeluh, panas terik. Akhirnya lewat lambat dan hancur imej negara kerana kegagalan kita untuk merancang dalam tempoh masa terdekat ini. Ia tidak bermaksud saya menolak RTS. Saya sokong 110% kerana jelas daripada sudut jam di Causeway Link ia banyak membantu. Kerana dianggarkan peak Uh, peak time kita ada dalam 400 ribu orang yang ulang alik daripada Johor ke Singapura kalau ini dapat menyelesaikan walaupun 15% that is a huge benefit tetapi, tapi apa yang saya tak nak berlaku adalah kita menggerakkan pusat jam daripada causeway 4 km kita push, kita move the traffic kepada bukit cagar bukit Caga, di mana ia tidak uh, ia tidak menyelesaikan masalah tetapi menyebabkan masalah itu lebih teruk Bukan itu saja. Kalau kita lihat juga daripada sudut kos. Masa peak hour di mana mereka sudah datang, peak hour dua jam tersebut puluhan ribu berpusat di satu tempat. Jelas kalau tidak ada mod pengakutan awam yang baru, kos pun makin meningkat. Nak harapkan bas yang tersedia. Selalu lewat, infra tidak begitu baik, basnya sangat uzur. Dia tidak ikut kekerapan masa yang telah pun dijanjikan. I don't want that to be the first image. Akhirnya mereka terpaksa naik teksi ataupun grab. Nak tunggu grab semasa peak hour bertumpu di satu tempat. Kita berebut-rebut ribuan orang order pada satu masa. Itu dah kita kena tunggu masa yang lama. Bukan sekat masa yang lama. Cost grab kerana dia ada dynamic pricing sama seperti taxi Dynamic pricing akhirnya harga nak ambil masa peak hour ini sangat membebankan. So walaupun kerajaan boleh subsidikan kos RTS, tiket RTS itu tetapi akhirnya kerana kekurangan mod penyuraian trafik di Bukit Cagai itu akhirnya situasi makin teruk dan makin mencemaskan. Sebab itu, saya ingin mencadangkan, kerajaan tidak boleh lagi kick this can down the road. Kita dah lihat kenyataan daripada Duli Amat Mulia Tunggu Makutu Johor, kita dah lihat kenyataan berkerajaan negeri Johor, kita perlu menyegerakan projek besar penyuraian mode traffic. Kalau tidak, saya risau projek baik akhirnya akan dilihat pada sudut negatif apabila kita menggerakkan trafik daripada satu lokasi ke lokasi yang lain dan akhirnya imej Malaysia itu terbeban. Bukan itu saja. Kita lihat di kawasan Bukit Cagar itu ada banyak pembangunan bersama, transit oriental De uh, uh, development together di peringkat tersebut di mana banyak syarikat-syarikat telah melabur jumlah berbilion ringgit termasuk kerajaan negeri dan syarikat-syarikat GLC. -syarikat Sekarang betul, pegangan saham naik, kos naik. Tetapi kalau akhirnya kesesakan lalu lintas ini tidak dikenalikan dengan baik, All the investments will go to waste dengan izin pelaburan itu habis dibazirkan kerana kegagalan kita untuk merancang awal yang kini menyebabkan masalah ini makin lama makin teruk. Saya sangat risau kerana sampai ke hari ini More. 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 saya masih menunggu cadangan alternatif dari kerajaan supaya dia punya traffic ah ni sahabat more, saya more. Boleh, boleh sikit mu boleh saya tak saya tak. pun tak tahulah mu kan tapi yalah mu sekarang hidup tinggi mengenyak ni kita nampak sepakai pakai baju Melayu tu kan baju kebangsaan kan maksudnya dah dekat sangat dah tu tapi tak apa soalan saya cadangan saya begini lah mu saya rasa kalau dalam kawasan Bukit Cagar tu 4 ataupun 5 km tadi tu maksudnya kita tak benarkan kenderaan individu masuk ke situ maksudnya kita benarkan kenderaan awam saja itu yang pertama kemudian yang keduanya kalau kita pergi ke Jakarta Indonesia ni di Malaysia ni tak ada saya nampak macam di Indonesia tu kenderaan guna motor ni Maksudnya kan dia guna motor je Dalam tu pun dia guna motor Maksudnya kalau dia kata orang nak pergi keluar Ataupun nak masuk Dia guna motor Maksudnya mungkin capaian dia tu cepat lah Itu di antara pandangan lah Saya tak tahu keadaan dia Bukit Cagar tu Macam mana Muar kan Cuma ini pandangan spesial daripada saya lah ya. Untuk Muar Selamat pengantin baru Muar Ya Allah Jangan risau nanti saya keluarkan Jepun Yang penting kalau kita nak Hanya hadkan Hadkan kepada Apa kenderaan awam Pertama sekali kita Memerlukan kenderaan awam yang mencukupi Bus-bus yang mencukupi Sebab itu Cadangan daripada Kerajaan Negeri Johor bagi ada elevated highway lane, khas ataupun sky bus ini sangat penting tetapi masalahnya saya dimaklumkan sampai ke hari ini cadangan tersebut belum diluluskan. Walhal kosnya tidaklah setinggi pembinaan LRT baru tetapi sampai ke hari ini belum diluluskan. Saya cadangkan kerajaan perlu luluskan secepat yang mungkin. Kedua, bukan setakat bas. Kalau kita lihat kenderaan awam seperti Grab ya ataupun teksi. Itu tidak akan menyelesaikan masalah kerana penyuraian trafik itu Tetap pada jumlah yang sangat besar. Kalau nak motor, di Malaysia kita tidak ada lah. Malangnya kita bukan di Indonesia di mana kita ada Gojek ataupun Grab motor. Tetapi di Malaysia kita masih tidak benarkan walaupun sebelum ini bila kita sama kerajaan. Kita pernah cadangkan perkara ini. Tapi itu perbincangan yang lagi panjang nantilah. So masalahnya adalah kalau kita take best case scenario pun, jalan yang terbaik dia tidak mencukupi selagi kerajaan tidak melaburkan dana yang besar untuk ada sistem alternatif penyuraian trafik untuk memastikan 30,000 manusia, lautan manusia Datang pada sekali masa ini, boleh disuraikan dan tidak tertumpu begitu lama sampai akhirnya image negara terjejas Dan akhirnya benda baik RTS akhirnya dilihat daripada sudut yang negatif Saya ingin rumuskan ucapan saya dengan ini Saya perlu berterima kasih kepada kerajaan negeri Johor dan kerajaan kesetuan kerana meluluskan dana lebih RM5 bilion ringgit dan kerajaan Singapura dia end of the bargain untuk meluluskan projek RTS. Saya setuju dan saya sokong. Saya sendiri lihat bagaimana nasib dengan izin seminit, seminit saja. Nasib ayah saya yang setiap hari berulang alik daripada JB ke Singapura untuk mencari rezeki yang halal untuk membiayai saya dan keluarga saya. Saya pernah ikut dulu setiap hari bila ikut ayah nak pergi ke Singapura traffic jam di causeway kadang-kadang memakan masa 2 jam. Balik lagi 2 jam, 4 jam hanya di atas jalan raya. Sebab itu saya ucapkan terima kasih kerana projek RTS ini. Tetapi yang saya tak nak lihat laku adalah projek yang baik. Tetapi kerana tidak ada pelaksanaan yang baik akhirnya menyebabkan jam di causeway dipindahkan kepada Bukit Cagar. Dan akhirnya Bukit Cagar dilihat sebagai Bukit Sesak dan Johor Bahru sebagai Johor Jam kita perlu menyelesaikan masalah ini. Kita perlu berikan suntikan dana kepada penyuaraian trafik alternatif di Bukit Jaga sebelum isu baik jadi isu yang kurang baik. Terima kasih. Terima kasih, Muhammad.